Cerita dia je eh. Apa duk kau tengok? Pakai tudung dulu. Tapi perangai macam setan. Baik, tak payah pakai tudung kalau macam gini gaya perangai dia tau. Tak. Memalukan perempuan bertudung je. Baik mutat. Betul lah. Betul. Dia ni. Kena pes sikit. Oi, dah buka tudung. Asal marah-marah kau ni? Tengok ni, Damina ni dah buka tudung. Tak, dia ingat neraka ni memang keluar masuk macam tu je ke apa budak ni? Hei, kurang ni. Time dia pakai tudung kau marah. Time dia buka tudung pun kau marah. Kau nak apa sebenarnya? Hey, geng, kita janganlah jadi penghalang kebaikan seorang tu. Walaupun dia buka tudung, tapi jangan benci dia. Tapi bencilah perbuatan dia yang dia buka tudung tu. Sebab apa? Sebab kalau kita duduk maki-maki dia, kutuk dia, boleh jadi punca dia buka tudung tu jadi dosa kita gak. Sebab apa? Sebab masa tu kita duduk kutuk-kutuk dia.